Cik, Cik datang dari mana? Saya berdatang daripada Sarawak. Oh, Sarawak. Jauhnya dah sampai ke Pantai Morik datang ni. Kita naik yang first class yang Langkawi tu. Dari Langkawi kita shoot atas sini. Oh, boleh. Okey, suasana di Pantai Morik. Pantai Morik ramai orang. Suasana di Pantai Morik ramai orang meriah, eh? Meriah. Meriah kat Pantai Morik ni. Meriah, meriah. Cik, apa pandangan cik datang jalan pantai cik? Cik, cik datang dari mana? Saya berdatang daripada Sarawak. Oh, Sarawak. Jauhnya dah sampai ke Pantai Morik datang ni. Kita naik yang first class yang Langkawi tu. Dari Langkawi kita shoot atas ni. Oh, boleh ke? Boleh cik, boleh. Macam mana pandangan cik, tak takut kat COVID ke ni? Cik, sekarang endemik cik, endemik. Kita tak boleh je, kita jaga diri kita cik. Oh, dah tak payah takut COVID dah? Tak. Anak cik mana? Saya tak tahu lah anak saya ni. Mana satu tu? Ramai orang pandangan cik ni. Bercuba pandangan sikit cik. Ramai tak orang? Ramai cik. Macam kat sini orang tak takut mati semua cik. Tak takut mati eh? Masuklah. Kita masuk lawak kali.